Hai korang, saya Damia. Saya Ines. Kami dari Sutama Media Kreatif. Sempena Hari Sukan yang berlangsung pada 14 Oktober yang lalu. Hari ini, 17 Oktober 2023, Sutama mengadakan sambutan Hari Sukan Negara di Dewan Kejuruteraan Sarjana Utama. Mari kita saksikan. Jagalah kesihatan anda dengan bersukan dan amalkan pemakanan yang sihat. Itu sahaja daripada kami. We Cure, Explore and Inspire. SMCTV signing out.